Ya, kerana murajaah tu bukan mesti dalam kelas sahaja. Ya. Baik. Ha? Apa? Kalau tarikh dosen, cukup saja dengan lapik. Lapik dosen dan lapik sebab terbenar segala akhlak insan dalam lapik. Okey. Cuma kekurangan dia ialah dia tak ada hakikat. Dia cuma mentamiskan. Dia tak ada hakikat. Boleh. Tapi dia sebenarnya takrif ni, kita nak melengkapkan sebuah takrif, dia ada syarat dia. Yeah? Dia kena jamak manik. Dia tak boleh manik sahaja. Manik sahaja itu dia tak melengkapi takrif. Dia tidak menyatakan secara keseluruhan takrif bagi suatu perkara. Dia kena ada jamak, masuk semua perkara, kemudian dia buang. Ha, tu dia. Ya. Yeah? Takrif tu macam tu. Jadi kalau nak menjadikan sebuah takrif tu complete, ya. Yeah, seperti al-insan, hayawan, an-natik. Hayawan dia masuk seluruh afrad-afrad yang mustarak. Ya, yeah, selama mana dia itu hayawan, perkara-perkara hidup semua masuk. Bakar, faras, asad, insan. Kemudian didatangkan dengan fasil. Ya, yeah, faslun itu untuk menolak segala yang ada mustarak di dalam al-hayawan. Ya. Yeah. Baik. Saya rasa jelas ya sampai sini daripada awal tadi. Baik. Okey. Aywa. Ma huwa ma syartu tamami al-haji wal rasmi? Al-jawabu syartuhu taqdimul jinsi walau ukhira al-jinsu min. Apakah itu syarat tamamul had war rasmi? Apakah syarat? Kita katakan sebuah had dengan rasam itu tamam. Syaratnya ialah kita mendahulukan jenis, taqdimul jinsi falau akhara al-jinsa anil fasli kana haddan naqisan. Kalau kita melewatkan, meletakkan jenis itu di belakang daripada fasal, maka dia akan menjadi had naqis. Iwa? Au? Au akharahu? Au akharahu anil fasli kana rasman naqisan. Atau kita melewatkannya daripada khassah, maka dia akan jadi rasmun nakis. Rasmun nakis. Jadi dia akan jadi rasum nakis. Tadi hadun nakis. Tengok. Mana tadi? Jinsun. Okay. Dia kata mendahulukan jisim. Mendahulukan jisim. Mendahulukan jenis. Mana jenis? Al-hayawan. Syaratnya ialah kita mendahulukan hayawan. Tapi kalau kita meletakkan hayawan di belakang daripada abahid ataupun di belakang daripada apa tadi, natik, yeah. Kalau kita meletakkan hayawan di belakang daripada natik, dengan makna kita letak al-hayawan, abahid, al-hayawan, maaf, al-insan, abahid, al-hayawan, atau al-insan itu ialah an-natik, al-hayawan. Jadi kita terbalikkan, yeah. Ha, kita akhara, maka dia akan menjadi had nakis. Ya, yeah? Had nakis itu pada an-natik lah. Had tadi, had. Ya, yeah? Kita menggunakan zatiat. Ya. Yeah? Tapi kalau kita menggunakan rasam, dia akan menjadi apa tadi? Dhahik. Mana dhahik? Dhahik. Ya, yeah? Kalau kita menggunakan dengan dhahik, kita letak dhahik di depan. Ya, yeah? Kita terbalikkan. Dhahik di sini. Hayawan di sini. Maka dia akan jadi rasmun nakis. Jai. Ya. Ya, kan kita kata tadi apa? Had tam, ya, yeah. Had tam dengan had nakis tadi kan kita dah jelaskan, ya, yeah.
syarat-syarat dia tadi, dia kena terdiri daripada apa? Jinsul qarib dengan khasah, lepas tu jinsul ba'id dengan ya, sekian-sekian. Tapi walau bagaimanapun ya, dia saja buat satu takdir ya. Contoh ya, orang tu dia dah letak dengan takrif yang betul ya. Al-insan al-hayawan an-natik, dia jadi apa? Hadun tam ya. Tapi dia tukar al-insan an-natik al-hayawan, adakah dia masih sah untuk dijadikan had tam? Tak. Ha, tu dia ya, tak boleh, dia tak jadi had tam, dia jadi had naqis ya. Apa dia? Tak, ini di sini kita nak sentuh pada tam sahaja. Ya, yeah? Di mana tak cukup syarat untuk tam jikalau diterbalikkan. Okey. Ha. Ya? Digunakan arat. Arat am? Oh, mesin tak. Di sini tak sebut. Okey, terus. Soalan, ma huwa al-ful lafziyyu? Al-jawab huwa lafzun mubdalun an lafzin akhar. Wa kana ashhara minhu muradifan lahu ka ta'rifil qamhi bil burri wa ta'rifil 'iqari bil qamhi. Ta'rifil 'iqar. تعريف وتعريف العقار عقار بالخمر تعريف العقار بالخمر apakah itu ta'rif lafzi ya, apakah itu mu'arif al-lafzi? Mu'arif al-lafzi itu ialah lafaz yang digantikan dengan lafaz yang lain ya. Wa kana ashhara minhu muradifan lahu ya, dan lafaz yang digantikan itu dia lafaz yang lebih masyhur ya, dia yang menjadi muradif bagi lafaz yang asal tadi. Kata arifil qamhi bil burri ya, yang baca barri ya, ataupun birri, bir kebaikan, kalau bar daratan, kalau bur gandum. Al qamhu bil burri ya, kita kita takrifkan qamah itu dengan bur ya, di mana lafaz al qamhu itu jarang digunakan, tetapi bila kita gunakan dengan lafaz yang lebih jelas, iaitu apakah itu qamah, kita kata al-burru. Ha, ya, oh al-burru, al-burr saya tahu ya. Okey, ataupun ta'rif uqar dengan khamar ya, khamar itu jelas, tapi al-uqar, eh orang kata uqar tu haram, eh apa uqar tu ya, eh tak boleh minum uqar, uqar haram, apa uqar ya. Kalau saya kata kasbuk jelas ya, eh, kalau saya kata apa lagi, tiger ya, yeah, jelas ya, yeah. Tapi kalau uqar tak jelaslah ya, yeah. Maka digunakan lafaz oh khamar ya, yeah, khamar. Eh, cuma dalam mu'arif al-lafzi ini dia ada dua bahagian ya, yeah. Ada mu'arif lafzi, ada yang mu'jami dan ada yang ijra'i ya, yeah. Yang pertama ada yang kita panggil lafzi mu'jami, yang kedua ijra'i. Mu'jami itu sesuatu lafaz yang tidak jelas, maka kita gantikan dengan suatu lafaz yang lebih jelas yang memang ada dinyatakan di dalam kamus. Okey, macam tadi ya, uqar al-qam dengan bur. Tapi kalau ijra'i, kita tidak menggunakan lafaz, maksudnya kita tidak menggunakan suatu lafaz yang diambil daripada kamus, tetapi kita menggunakan
suatu lafaz, kita mentakrifkan perkara tersebut dengan sesuatu, dengan prosesnya, dengan prosesnya. Ya, yeah. Kalau saya tanya, kalau saya tanya, ya, yeah, apakah itu air teh? T.O. Itu tak apa? T.O. bank, bank tahu ah? Ais eh? Dulu saya tak tahu apa ni T.O. bank. Waktu berkawan dengan orang Kelantan, Kelantan, Terengganu, dia panggil T.O. bank. T.O. bank tu apa? Oh, T.O. bank tu ialah air yang diletakkan uncang teh, kemudian diletakkan ais, boleh diminum. Ha, itulah takrif bagi T.O. bank. Yang ni proses pembuatan dia tu, ataupun apakah teh tarik? Teh tarik itu apa? Oh, teh tarik itu ialah air yang diletakkan teh, uncang teh, kemudian ditambah dengan susu, dikacau-kacau. Kalau kita kata teh tarik lagi, ditarik, yeah? Itu proses pembuatan, ijra'i, yeah? Nah, kita mentarifkan sesuatu itu, nak menjelaskan sesuatu perkara dengan cara prosesnya, yeah? Dengan cara prosesnya. Tergantung, tergantung, ya. Yeah? Apa? Oh, yeah. Kalau tak boleh, tak ada. Ya. Yeah. Maknanya ada perkara, tengok tengok pada perkara yang nak ditakrifkan. Ya. Yeah? Okey. Ma hiya syurutul mu'arrif? Ha, tadi. Aywah. Soal, ma hiya syurutul mu'arrif? Al-jawabu yustaratu lahu khamsatu umur. Disyaratkan lima umur. Eh, lima perkara, ya, di dalam pensyaratan membuat takrif itu ada lima perkara. Yang pertama, ahaduha ay yakuna muqtaridan, ay mani'an min dukhuli shay'in min afradi ghairil mu'arraf. Okey, tengok yang pertama ialah ayyakuna mutaridan. Apa maksud mutaridan? Iaitu mani'an an duhuli syai'in min afradi ghairil mu'arraf. Yeah? Iaitu tertegah daripada masuknya sesuatu yang lain daripada afrad mu'arraf. Okey, sekarang ni kita nak mentakrifkan al-insan. Kita nak mentakrifkan al-insan. Maka di dalam takrif kita itu kena ada sesuatu lafaz yang dia itu menjadi mani' daripada masuknya suatu perkara. Kena ada sesuatu daripada takrif ini, ya, mesti melengkapi daripada takrif ini, dia menolak afrad-afrad yang selain daripada al-insan, ya, dia mesti menolak afrad-afrad yang selain daripada al-insan. Kalau saya letak al-hayawan an-natik, termasuk tak afrad selain insan? Tak. Kalau saya al-hayawan al-dhahik, masuk tak? Tak. Ya. Baik. Baik. Wathanihima, wathaniha. Wathaniha ay yakuna mun'akisan ay jami'an bi afradil mu'arraf. Yang kedua ialah ay yakuna mun'akisan. Apa maksud mun'akis? Iaitu berhimpun bagi beberapa afrad mu'arraf, ya. Dia menghimpun beberapa afrad mu'arraf. Afrad mu'arraf iaitu afrad bagi insan, ya. Dalam dalam takrif itu masuknya semua afrad-afrad bagi insan, ya. Ha, ya, seperti al-hayawan an-natik, ya. Maka tidak terkeluar daripada al-hayawan an-natik satu afrad pun daripada afrad insan, ya. Ya, an-natik di sini dengan makna bil-quwah, ya. Ya, dengan makna natik bil-quwah, ya, bukan natik bil-fi'il. Okay, kalau natik bil fi'il, maka terkeluar orang-orang yang tak berfikir, ya. Tetapi kalau natik bil quwah, itu akan masuk semua orang yang boleh untuk berfikir, ya.
Tahu eh? Faham eh? Maksud natik bil quwwah dengan natik bil fi'l. Baik. Aywa. Yang ketiga ialah ayyakuna zahiran. Ta'rif itu dia mesti zahir. Ya, jangan kita gunakan ta'rif yang tersembunyi ataupun yang tak famous. Ya. Nah, cuba tengok bawah tu. Ta'liq dia nombor satu. Macam? Maka tidak ditakrifkan sesuatu itu dengan suatu yang lebih akhfa, yang lebih tersembunyi, yang tak jelas. Seperti kata mereka pada mentakrifkan api. Dengan bahawasanya api itu ialah jismun kan nafsi. Ya? Tengok, ya? Kita mentakrifkan api dengan jismun kan nafsi. Jisim seperti jiwa. Eh, api dengan jiwa, mana lebih jelas? Api. Jiwa lagi susah, benda yang tak dapat dengan hasas kita. Api kita boleh dapat dengan hasas tak? Boleh. Ya, maka api lebih jelas daripada jiwa. Ya, sebab itu kalau kita mentakrifkan api dengan jismun kan nafsi, maka tak sampai murad daripada takrif. Ya. Wala yu'arrafu bima yatawaqqafu ta'aqquluhu 'ala ta'aqquli ghairihi li luzumi dawri. Dan tidak ditakrifkan dengan barang yang terhentilah ta'aqulnya, ya, berfikirnya, dia memahaminya di atas memahami selainnya li luzumi dawr. Ya, seperti kalau kita kata al-asad. Apakah itu al-asad? Kita kata ad-dirham. Ya. Lagi orang tak faham. Nanti dia akan jadi apa? Nanti orang akan tanya lagi, ad-dirham tu apa? Al-asad. Al-asad tu apa? Ad-dirham. Jadi daur. Ha, tu dia. Li luzumid daur. Ha? Lah, ni bagi orang yang tak jelas. Okey. Waradi'uha al-tanaba fi al-alfaz al-gharibah wal-mushtarakah al-majaziyah. Dan syarat yang keempat ialah kita menjauhi daripada lafaz-lafaz yang gharibah, yang pelik-pelik. Wal-mushtarakah al-majaziyah, dan juga lafaz yang mushtarak, yang majaziyah. Ya. Yeah? Macam mana? Ya. Yeah? Seperti kita menggunakan lafaz apa ya? Asy-syamsu, kita kata. Ya. Kita kata asy-syamsu itu ialah al-ainu. Ya, kita guna al-ainu. Kita nak mentakrifkan asy-syamsu, ya, salah satu daripada makna al-ain itu asy-syamsu, bukan makna jasus, ya, basirah, lagi jariah. Itu semua daripada satu, salah satu daripada makna ain. Ya, yeah? Selain daripada makna ain juga adalah asy-syamsu. Okey, sekarang ni orang tanya kita, apakah itu asy-syamsu? Maka kita akan jawab al-ainu. Kita gunakan lafaz yang mushtarak. Ya, yeah? Kita gunakan lafaz yang mushtarak. Asy-syamsu. Apa dia asy-syamsu? Al-ainu. Bukankah al-ainu ini lafaz yang mushtarak? Banyak makna. Al-jasus. Jadi orang ini dia nak minta penjelasan asy-syamsu tu apa? Ya? Kita kata al-ainu. Tak boleh. Kenapa? Kerana takrif tak boleh digunakan dengan lafaz yang mushtarak. Ya? Tetapi kalau kita kaitkan al-ainu itu, kita letakkan satu qarinah yang menunjukkan kepada asy-syamsu, maka harus, ya. Al-ainu al-mudhi'ah. Itu dia. Al-ainu al-mudhi'ah. Ya.
Yeah? Maka harus boleh dibuat takrif seperti itu. Kenapa? Kerana ada qarinah yang menunjukkan itu makna dia ialah menunjukkan kepada matahari yang menyala. Matahari yang menyala. Okey. Wa khamisuha wa huwa khassun bil haddi an la tuzkara aw. Syarat yang kelima ialah khassun bil haddi an la tuzkara aw. Ya. Khusus kepada had bahawa tidak disebutkan aw. Aw yang dimaksudkan di sini ialah aw lil khiyar ataupun aw li tashkik. Ya. Aw lil khiyar ataupun aw li tashkik. Maka itu tidak harus, ya, tidak boleh digunakan. Ya, seperti kita kata al insan al hayawanun natik aw adh-dhahik. Ah, ada. Ya. Kita aw di situ kita qasad tashkik. Maknanya insan tu apa? Hayawanun natik aw dhahik. Maknanya insan itu ialah hayawan yang natik atau mungkin dia tu dhahik. Ha, contoh. Aw litashkik. Maknanya mungkin saya rasa-rasa dia tu natik ataupun dhahik. Tak boleh. Ya, tak boleh dalam takrif kita letak aw. Aw litashkik. Ataupun lil khiyar. Macam mana? Al insan al hayawanu dhahik al hayawanu natik aw dhahik. Kita tarifkan insan itu dengan hayawan, tapi kita kata hayawan natik yang berfikir aw di sini kita kata pilihlah mana-mana satu, boleh letak natik, boleh letak dhahik lil khiyar. Ya, tak boleh, ya, tak boleh di dalam takrifat, ya, tidak dibenarkan. Ikra fi ta'liq rakam 4. Naam, rasam boleh. Naam yajuzu dhikru aw fil haddi bi ja'liha min taqsimi. Tengok ta'liq yang nombor 4 di bawah, ya. Aywa. Naam. Naam yajuzu dhikru aw fil haddi bi ja'liha li taqsimi wa tadri'i. Harus, ya, kita menyebut aw pada had dengan menjadikannya li taqsim wa tanwi'. Ya, li taqsim macam mana? Ya, boleh kita letakkan aw dalam takrif pada had. Tapi aw itu aw bukan li tashkik, bukan li khiyar, tetapi li taqsim. Kita kata al kalimah imma fi'lun, imma fi'lun aw ismun aw harfun. Aw di situ taqsim. Ya, kita kata kalimah di situ terbahagi kepada tiga. Ada isim, ada fi'l, ada harf, ya. Boleh. Kalau macam tu boleh. Ya. Wa tanwi'. Wa tanwi' apa? Tanwi' ni pelbagaikan. Kita pelbagaikan takrif. Kama? Kama fi ta'rifi munnadhar. Li'annahu al-fikru al-mu'addi ila ilmin. Ilmin awdhal. Dengan, ya, seperti takrif mereka itu terhadap kalimah an-nazar. Ya, an-nazar itu ditakrifkan dengan al-fikru al-muaddi ila ilmin awiz aw zannin, ya, iaitu fikir yang membawa kepada ilmin. Ilmin di sini yakni yakin, ya. Aw zannin. Maknanya ketika mana dia membuat takrif an-nazar, kan digunakan kalimah aw. Aw di situ ialah litanwi'. Apa maksud litanwi' di sini? Maknanya an-nazar di sini kita boleh buat dua takrif. Contoh, saya letak ambil an-nazaru bi annahu al-fikru al-muaddi ila ilmin. Satu. Yang kedua, saya letak takrif nazar bi annahu al-fikru al-muaddi ila zannin. Boleh dua, ya, itu maksud at-tanwi'. Faham tu? Jaya. Apa dia? Nazar.
tatabbu'. Macam mana tu? An-nazar. Macam mana dia takrif dia kan? Tak faham. Maksudnya apa? Tak. Okey, baik. Ya. Okey, setelah kita selesai mempelajari mabadi' tasawurat dan mabadi' tasdiqat, maqasid mabadi' tasawurat dan maqasid tasawurat, ya. Setelah kita selesai mempelajari, maka kita buat praktikal sikit, ya. Di sini kita tengok, saya ambil daripada kitab Syekh Sa'id Fudah, ya, syarah bagi Sulam Munawrak, ya. Syekh Sa'id meletakkan contoh, ya, bagaimana kita hendak tatbikkan ilmu yang kita pelajari dalam mabadi' tasawurat dan maqasid tasawurat, ya, pada kuliyatul khams dan juga al-mu'arrifat, ya. Macam mana kita nak membuat takrif bagi sesuatu perkara, ya. Tengok. Okey, contoh, ya. Kita ambil al-khamru. Al-khamru arak, ya. Bagaimana kita hendak membuat takrif arak, ya? Di sini digunakan kaedah as-sabru wa taqsim, ya, iaitu salah satu juga cara untuk istinbatul illah, ya. Jadi as-sabru wa taqsim ni dia seperti ini, ya. Kalau kita pernah tengok cerita, banyak rancangan, ya. Ha, rancangan apa? X-Men. Apa ni? Akademi Fantasia. Ya. Kenal Mawi tadi. ya, pencetus Umar, ya. Insaf sikit. Atau Imam Muda. Ya. Di situ mereka menggunakan as-sabru wa taqsim. Macam mana? Ya, dikumpulkan semua calon-calon yang ada, kemudian dihazafkan satu persatu, dibuang satu persatu daripada calon-calon tadi, dan diambil yang terbaik daripada calon-calon tadi. Sekarang al-khamru, ya, arak, ya, kita senaraikan semua sifat-sifat yang ada pada arak, ya. Kita senaraikan semua sifat-sifat yang ada pada arak. Yang pertama, launu ahmar. Satu, ya, saya tak pernah minum, eh, tapi warna dia merah, saya tak tahulah, wallah. Yang kedua, yakzif bizabat. Yang ketiga, tengok, syiddatur ra'iha, ya, rasa dia tu kuat, ya, maknanya rasa dia tu keras, ya. Yang keempat, mutrib. Mutrib ni maknanya dia seronok, ya. Orang minum arak, dia akan dia hayal, dia jadi dia gembira tak tentu hala, kan. Hai. Yang kelima, jisim. Betul tak? Dia jisim. Betul. Yang keenam, dia ma'ek. Dia apa? Ma'ek, cecair. Yang ketujuh,
dia sayal. Bukan sial ya, sayal. Sayal ni mengalir ya. Syarab yang ke-8. Ciri-ciri dia boleh diminum ya. Yang ke-9 muskir. Yang ke-10 mu'tasirun. Mu'tasar minal la'ina. Muskir memabukkan, mu'tasar minal inab, dia diperah daripada anggur. Ya, yeah? Baik. Setelah kita senaraikan semua ciri-ciri yang ada pada khamar, ya, yeah? Kemudian kita tapis, ya. Yeah? Kita yang pertama kita cari yang mana daripada sifat ini yang bukan zatiyat. Ya. Yeah? Kita kan kita kata tadi kita belajar haddun tam. Macam mana kita nak mencapai takrif yang paling sempurna iaitu haddun tam? Ya, yeah? Haddun tam, maka kita kena letakkan semua zatiyat di dalam takrif tersebut. Ya. Yeah? Baik. Yang pertama dengan yang kedua iaitu warna merah dan juga yakzifu bizabat, itu bukan zati tetapi dia itu aradi. Kenapa? Kerana bukan semua arak itu warna merah dan juga bukan semua perkara yang berbuih itu pasti arak. Ya, yeah? Baik, kita buang. Yang ketiga dengan yang keempat, syiddatul ra'ihah dengan mutrib, rasa yang keras ataupun dan juga mutrib iaitu yang gembira tak tentu hala. Ya, yeah? Itu dia bukan zatiyat daripada khamar tetapi dia itu lazimatun, ya, yeah? Dia itu melazimi bagi khamar. Kita buang. Ke sekarang kita ada zatiyat dia iaitu jisim. Zatiyat tak? Zatiyat. Ya. Yeah? Ma'i. Okey, mula-mula kita ambil. Okeylah. Dia jisim. Betul. Kemudian kita tengok. Eh, ma'i dia ini cecair. Cecair dengan jisim, mana lebih akhas? Cecair. Setiap cecair itu pasti jisim. Bukan setiap jisim ialah cecair. Okay, kita buang ni. Kita nak ambil jinsun qarib yang paling dekat. Kita ambil ni. Ma'ek. Ya? Yeah? Okey, ma'ek dengan sayyal. Ma'ek dengan sayyal, mana lebih umum, mana lebih akhas? Adakah setiap cecair itu mengalir? Ya. Setiap yang mengalir itu cecair. Betul? Okey. Kita kata sama. Jadi sayal dan ma'ik itu tak ada akhas, tak ada am. Jadi kita tetap. Kita ambil ma'ik lah. Tak nak ambil sayal. Okey. Jadi boleh kita nak pilih mana-mana. Ma'ik ataupun sayal. Boleh. Okey. Syarab. Lebih kuat. Hmm? Kuah. Tak ada kaitan dengan kuah. Ini macam mana kita nak buat penentuan sifat, ya? Yeah? Kita dah ambil kan, kan kalau kita tengok syajarah farfurius, macam mana manatiqah membuat ta'rif pada al-insan. Mereka meletakkan ta'rif al-insan hayawanun natiq. Hayawan itu jinsun qarib yang paling dekat kepada al-insan kerana dia paling akhas. Ya, yeah? Ada pun yang atas jisim, jismun nami itu kan semakin a'am, maka tidak diambil sebagai ta'rif yang sempurna. Ya, yeah? Maka sebab itu bila kita nak mentarifkan arak, kita kena ambil yang paling dekat. Ya, yeah? Yang mana yang lebih akhas, yang lebih akhas. Syarab dengan sayyal ataupun ma'ek, mana lebih khusus? Setiap yang diminum itu cecair, tapi bukan setiap cecair itu boleh diminum. Detol? Boleh? Tak boleh. Jadi syarab lebih hampir kepada arak daripada ma'ek. Faham tu? Baik, pangkah. Kita ambil syarab. Syarab dengan muskir. Kita nak ambil mana? Muskir. Ha? Kita nak ambil mana? Syarab dengan muskir.
Tak. Ya. Yeah. Syarab dia adalah jinsun qarib. Kenapa? Kerana muskir dia itu faslun. Dia itu faslun qarib. Maknanya dalam semua syarab itu akan masuk air urin, air sirap, air tebu, asap, sobia, tamahin, semua masuk. Ya. Yeah? Tapi bila kita letak muskir dalam faslun qarib dia, dia akan mengeluarkan segala yang sobia, asap, semua bitir. Apa lagi? KitKat. KitKat mahal sikit eh. Ya. Okey, ya. Yeah. Faslun qarib, ya. Yeah. Adapun mu'tasarun minal inab, ya. Yeah. Ini dia bukan daripada zatiyat. Ya, yeah. Ataupun boleh kita kata dia adalah zatiyat, tetapi muskir itu lebih tepat kerana terkadang arak itu dia tidak muktasaran minal inab. Ya, yeah? Betul tak? Ya, yeah? Betul. Hmm? Kalau yang lain tu dipanggil tak elah, kita di sini muskir. Okey. Jadi kita letakkan apa itu khamar? Al-khamru ialah syarabun muskirun. Syarab menjadi jinsun qarib bagi al-khamru, muskir menjadi faslun qarib bagi al-khamru. Senang tak? Hey, cakap senang. Yeah. Okey. Macam mana kita nak mentakrifkan handphone? Kita senaraikan semua sifat bagi handphone. Jisim, jamid, murabba, eh, apa lagi? Ishaza, alat teknologi. Itisar. Eh? Kita senaraikan semua. Kemudian kita keluarkan aradi. Kita letak, kita pilih sahaja yang zatiyat. Ya. Yeah? Setelah kita masukkan semua zatiyat, kemudian kita, daripada zatiyat tadi, kita pilih yang akhas. Kita buang yang aam. Kemudian baru kita tengok daripada zatiyat pada jinsun qarib tadi, yang manakah faslun qarib yang boleh mengeluarkan handphone ini daripada afrod yang lain akan terkeluar daripada afrod handphone. Ya, yeah? Boleh saya kata handphone, kalau saya takrifkan handphone, ya, yeah, dengan mahmul macam mana? Takrif lafzi. Ya, yeah? Saya takrifkan dengan takrif lafzi. Okey, saya tak nak, saya nak takrif dengan takrif yang lain. Saya kata handphone ialah alat untuk berhubung. Okey. Alat untuk berhubung. Setuju? Tak setuju. Kenapa? Alat berhubung ni dia umum. Bukan handphone sahaja. Okay. WhatsApp? Ish. WhatsApp pula dah. Ha? Ha. Yeah, banyak. Banyak lagi. Yeah. Tapi, ya, yeah, yang ni, ataupun saya letak jismun. Ya, yeah, saya letak, kalau saya letak dengan jismun, dia akan jadi rasam. Ya, yeah, dia akan jadi rasam. Ya. Yeah. Kemudian
adakah kita nak letak dia rosam tam ataupun rosam nakis, ya, yeah? Dengan kita menambah di belakang dia dengan sesuatu yang aradi, ya, yeah? Sesuatu yang aradi, ya, yeah? Sama ada aradi itu, ya, yeah? Hakada, ya, yeah? IT, ya, yeah? Macam mana nak takrif? Dia air, dia cecair, dia warna warna kuning, dia manis, dia kita senaraikan semua sifat-sifat bagi air teh, ya, yeah? Panas, apa lagi? Rasa hitam. Huh? Hitam. Okey, lagi. Rasa dari uncang. Yeah? Diletakkan uncang. Tak ada yang diletak dengan serbuk. Okay, kita buang yang tu. Kita hazafkan, ya, yeah? Sabru wa taksim. Hazafwa, ya, yeah? Macam tu, ya, yeah? Cara-cara ulama meletakkan takrif. Tapi, ya, yeah? Bukan senang, ya, yeah? Untuk kita mendapatkan hadun tam di dalam sebuah takrif, ya, yeah? Bahkan sebab itu di dalam kitab-kitab fiqah tauhid, ya, yeah? Ketika mana para ulama meletakkan takrif as-salah, ya, yeah? Takrif apa? Takrif apa lagi? Al-Kalimah, mustalah hadis, ya, yeah? Cuba antum tengok kebanyakan takrif, ya, yeah? Susah nak mendapatkan, ya, yeah? Para ulama meletakkan jinsun qarib dengan faslun qarib, susah, ya, yeah? Payah, ya, yeah? Kerana jinsun qarib dengan faslun qarib ni, dia kita takrifkan dengan had, itu kita mentakrifkan dengan zatiat sesuatu syaih. Itu bukan senang, ya, yeah? Bukan senang, ya, yeah? Yeah? Biasanya diletakkan tamyiz sahaja, tamyiz, ya, yeah? Aqwalun wa af'alun, ya, yeah? Aqwalun wa af'alun, masuk semua aqwal, semua af'al, kemudian muftatahatun bitakbir, diletakkan dengan fasal, ya, yeah? Muftatahatun bitakbir wa mukhtatamatun bitaslim, ya, yeah? Bisyarah itu makhsusah. Ya, cuba antum tengok, ya, nanti kalau buka kitab syarah-syarah, ya, syarah-syarah bagi ilmu tauhid, fiqah, hadis, ya, di dalam hasyiah biasanya akan dijelaskan ini jins, ini fasal, ini khasah bagi takrif ini, ya. Sebab tu jangan pelik, ya, kita nampak ulama mensyarahkan seperti itu, ya. Baik, kau boleh jawab. Boleh, apa dia? Boleh, boleh, tapi saya tak jelaskan di sini kerana perbahasan dia akan jadi panjang lagi, perbahasan dia akan menjadi panjang lagi kerana tadi kan kita kata had, yeah? Tapi kalau rosam itu boleh diletakkan khosoh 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 banyak. Kalau rosam dengan takrif, dengan rosam kita boleh letakkan dengan khosoh yang banyak sampai untuk mengeluarkan segala afrod yang bukan daripada afrod syait yang kita nak takrifkan, ya, yeah? Baik. Ini, yeah, bukan suatu kerja yang mudah. Ini, eh, nak mentakrifkan ilmu mantik alatun qanuniyatun ta'simuha al ta'simuha az-zihnu min al-khata'i ani tafkir, ya, yeah? Yeah. Itu semua takrif terbina daripada ini, ya, yeah, ilmu al-mu'arifat ini, ya, yeah? Sambung lagi ke nak berhenti sini? Boleh, ya, yeah? Al-Qadiyah, ya, yeah, kita akan masuk kepada Al-Qadiyah. Al-Qadiyah itu jamak, kita bermula masuk kepada satu bab yang baru setelah kita selesai mabadi' tasawurat dan juga maqasid tasawurat, iaitu mabadi' tasdiqat. Mabadi' tasdiqat itu ialah al-qadaya wa ahkamuha ataupun dikenali dengan al-qadiyah. Al-qadiyah itu mufrad bagi qadaya. Al-qadiyah. Qadiyah itu ialah jumlah khabariyah. Ya, kita kenali dengan jumlah khabariyah. Di mana jumlah khabariyah ini terbenar pada dia as-sidq wal kazib. Ya, siddiq dan juga kazib. Ya.
Dan ada satu lagi jumlah, nama dia jumlah insya'iyah. Ini ingat ya, kalau ngaji balaghah. Jumlah insya'iyah itu tidak ada kaitan dengan as-sidq wal kadhib. Baik. As-sidq wal kadhib itu tidak terkait dengan dosa dan pahala, kerana terkadang orang yang bercakap benar itu berdosa. Orang yang bercakap dusta itu mendapat pahala. Sebab itu saya kata di sini al-qadiyah, iaitu dia itu semata-mata berkait dengan as-sidq wal kadhib. Bagaimana kita hendak melihat kepada as-sidq wal kadhib? Itu melihat kepada perkataan. Qadiyah itu adakah dia menepati pada kharij ataupun tidak. Selama mana dia menepati pada kharij, maka dia dinamakan dengan kalam sadiq. Kalau dia tidak menepati dengan kharij, maka kalam dia ialah kadhib. Tidak ada kaitan dengan i'tiqad seseorang itu. Kalau seseorang itu dia beriktikad untuk berdusta, tetapi kalamnya itu bertepatan dengan kharij, maka dia tetap dinamakan dengan siddiq. Kalau dia berniat untuk bercakap benar tetapi dia menyalahi kharij perkataannya, maka dia itu dikatakan dengan kadhib. Dan terkadang orang yang bercakap benar mendapat pahala, terkadang mendapat dosa. Saya cakap benar ni. Kau tahu tak, dulu dia kutuk kau. Saya cakap benar ni. Ya memang benar, tapi kamu mengapikan orang. Kamu mengapikan permusuhan. Di antara dua pihak. Memang benar. Ini benar ni. Orang mengumpat kan. Kita cakap benar ni. Tetap orang mengumpat. Kita cakap benar. Ya memang benar, tapi kamu bercakap di belakang orang tentang keburukan orang. Saya tahu ada orang mengumpat saya tadi. Okey. Baik. Kemudian al-qadiyah. Contoh ya, kita kata Zaidun qa'imun. Zaidun qa'imun itu bagaimana ya? Kita nak menentukan sebuah qadiyah itu, dia itu terbenar padanya itu boleh jadi dusta ataupun kadhib. Iaitu pada kalam khabari. Kenapa kita kata pada kalam khabari? Kerana kalam khabari itu kita menyatakan sesuatu yang dah berlaku. Kita menyatakan sesuatu yang dah berlaku. Adapun kalam insya'i, kita menyatakan sesuatu yang belum berlaku, yang akan berlaku. Azam, tolong buatkan air teh untuk saya. Dah berlaku belum? Belum. Itu insya'i. Zikri datang kelas tak besok? Ini istifham kan? Zikri datang kelas tak besok? Tengok. Saya kata ini istifham. Jadi sesuatu yang belum berlaku, dia insya'i. Maka dia insya'i. Selama mana dia insya'i, maka dia tak terbenar padanya siddiq dan juga kadhib. Iaitu sesuatu yang boleh terbenar padanya siddiq dan kadhib itu ialah sesuatu yang telah berlaku. Sebab itu dia hanya terbenar kepada kalam khabari. Baik. Iqra. Al-qadiyyah. Soal, ma hiya al-qadiyyah? Apakah itu qadiyah? Al-jawab, ya al-qawlu alladhi yasihu ay yuqala liqa'ilihi innahu sadiqun aw kadhibun. Iaitu kata-kata yang sah untuk dikatakan kepada qailnya, ini benar, ini salah. Sama ada ini benar atau ini salah. Okey. As-su'al ila kam tanqasimul qadiyyatu? Kepada berapakah terbahaginya qadiyah? Al-jawabu tanqasimu ila qismaini, hamliyatun wa syartiyyatun. Tanqasimu ila qismaini, hamliyah dan syartiyah.
ada dua, ya, iaitu hamliyah dan juga syaratiyah. Okey, apakah itu qadiyah hamliyah? Ayuh. Soal ma hiya al-qadiyah al-hamliyah? Al-jawab hiya allati yakunu tarafaha mufradain. Nahnu qalidun hadirun. Apakah itu qadiyah hamliyah? Qadiyah hamliyah ialah perkara yang ataupun qadiyah yang tarafaha mufradain. Yang ini dua tarafaha ni maknanya dia kan terdiri daripada dua. Ya, qadiyah ni Zaidun qa'imun. Ha, itu dia maksud dia. Zaidun satu taraf, qa'imun satu taraf. Dua taraf ini kedua-duanya adalah mufradain. Dua-duanya ialah dengan mufrad. Okey? Nahwa Khalidun hadirun. Khalid mufrad, hadir mufrad. Eh? Khalid kita sebut dalam mantik maudhu', hadir kita sebut dalam mantik mahmul. Dalam nahwu panggil mubtada khabar. Eh? Kalau dalam balaghah kita panggil mahkumun alaih, mahkumun bihi. Aywah. Soal ma hiya al-hamliyah? Okey, apakah bahagian-bahagian yang terdiri di dalam qadiyah hamliyah? Itu ada tiga. Yang pertama ialah apa dia? Al-awwalu yusamma mawdu'an. Mawdu'an. Yang pertama ialah bahagian mawdu'an. Wa huwa taraful awwalu min tarafayha. Wa yusamma aidan mahkuman 'alayhi. Iaitu taraful awal min tarafaiha, yang awal, yang pertama tu Khalidun, ya, yeah? Dan dinamakan juga dengan mahkuman alaih. Yang kedua wa thani yusamma mahmulan wa huwa taraful thani min huma wa yusamma aidan mahkuman bihi. Dan yang kedua dinamakan dengan mahmul, iaitu bahagian yang kedua hadirun. Hadirun itu dinamakan juga dengan mahkuman bihi. Dan bahagian yang ketiga ialah nisbatul waqi'ah bainahuma, nisbah yang jatuh di antara keduanya dan terkadang ditunjukkan di atasnya, di atas nisbah tersebut dengan lafaz yang dinamakan dengan rabitah, ya, dengan lafaz yang dinamakan dengan rabitah. Okey, tengok al ketika mana saya kata Zaidun qa'imun, Zaidun qa'imun, Zaidun ini mahmul la mawdu'. Ini mahmul, ini juga dinamakan dengan mubtada, ini khabar dinamakan juga dengan mahkuman alaih dan mahkuman bihi. Okey, Zaidun qa'imun ini taraful awal mufrad tak? Mufrad. Qa'imun tarafu thani mufrad. Okey, sekarang qadiyah hamliyah itu terdiri daripada tiga part. Apa dia? Yang pertama ialah maudhu', yang kedua ialah
mahmul. Part yang ketiga ialah nisbah yang jatuh di antara kedua maudhu' dan mahmul. Mana? Di sini. Ini ialah nisbah. Nisbah ini kita tak nampak. Ya, nisbah di antara maudhu' dan mahmul ini kita tak nampak dia. Tapi dia ada. Macam mana kita tahu dia ada? Dia bersembunyi. Ketika mana saya kata Azam jalisun, Azam duduk. Di situ kata-kata saya, saya mengisbatkan Azam itu duduk. Baik. An-nisbah, kenapa kita kata dia itu wujud? Kerana kita boleh meletakkan rabithah di antara Zaid dan Qaim, iaitu kita kata Zaidun huwa Qaimun. Ya. Di dalam bahasa selain daripada bahasa Arab juga ada nisbah ni. Ya, kalau kita tengok contoh ya, kita kata Hidayat ialah seorang pelajar. Ya, Hidayat ialah seorang pelajar. Hidayat dan pelajar, ini kan bahasa Melayu kan, kita tutur dengan bahasa Melayu kan. Hidayat itu taraful awal, pelajar itu taraful thani. Ialah itu nisbahnya. Okey, contoh lagi. He is teacher. Eh tak, ni bukan main ni. He is teacher. He itu taraful awal, teacher taraful thani. Is, is tu apa? Is tu nisbah. Eh? Cuma kenapa bahasa lain dia tidak sekuat bahasa Arab? Sebab itu perlu dizuhirkan nisbah di antara dua taraf. Berbeza bahasa Arab. Cukup kita kata Zaidun qa'imun. Kalau saya terjemah, Zaid ialah orang yang berdiri. Tengok, saya kena sebut ialah. Kalau saya kata Zaid yang Zaid orang yang berdiri, kata tu macam tak komplit. Bahasa Melayu tu tak komplit. Tapi kalau bahasa Arab saya sebut Zaidun qa'imun, komplit. Sebab apa? Bahasa Arab. Ya. Yeah. Baik. Okey. Ada soalan dalam sini? Mufrad. Satu kalimah. Dia bukan jumlah. Okey. Bukan maksudnya mufrad, musanna, jamak lah. Ya, yeah? Maksud dia sini ialah dia bukan jumlah. Okey. Zaidun huwa qa'imun. Okey. Jadi rabithah itu suatu perkara. Mana tadi? Kita nak takrifkan jumlah. Ini kan masuk kalimah ya. Ya. Nanti dulu, nanti kita akan belajar nanti. Sabar. Okey. Nisbah ya. Yeah. Dia ada ada satu lagi ya. Yeah. Kalau nisbah ni eh, dia ada banyak sebenarnya eh, dia ada banyak eh, dalam setengah kitab nisbah ni dia ada 17. Dia semua bukan semua perkara boleh ada nisbah ya. Bukan semua perkara boleh dijadikan nisbah di antara dua taraf. Tak. Contoh ya. Saya buat Al-Ahbar. Al-Aswad ada nisbah? Tak ada. Zikri
Nawir. Ada nisbah? Tak ada. Tapi dia ada taraf tak? Ada. Jadi nisbah ini sesuatu yang difahami dan dia mempunyai keterkaitan di antara dua taraf tadi. Dia mesti mempunyai keterkaitan di antara dua taraf tadi supaya dia boleh dijadikan nisbah di antara dua taraf. Ya, jadi sebab itu saya kata bukan semua benda asal ada dua taraf maka ada nisbah. Tak, tak semestinya. Ya, tak, tak semestinya. Baik. Apa menjadikan dia khabar? Macam mana? Maksudnya pada khabar itu nak dijadikan masdar. Contohnya Zaidul Ilmun. Zaid tu okey. Kalau dalam nak kita kata dia kita boleh tanggung lagi kan. Okey. Cuma dalam mantik boleh ke? Dalam makhluk. Oh, boleh. Ada nama dia Hamlul Muwatta'ah dengan Hamlul Ishtiqaq. Tapi itu kita tak belajar lah, tertinggi. Ya, yeah, tertinggi. Itu dalam tahzib Syamsiah nanti baru ada. Ya, di sini tak sebut. Okey, itu saja ya. Lagi akan datang kita sambung ma hiya rabithah ila kam tanqasimur rabithah. Ya. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam wa billahi taufiq wal hidayah warida wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.